Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu bihi 'ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi insyaAllah pada malam ini kita sambung masih lagi perbahasan mu'rab dan mabni, dan kita akan start daripada muka surat 19. Perbahasan tentang masih lagi yang takdir tu, baca dan explain insyaAllah. Ya, ada kitab tu boleh buka lah. Bismillahirrahmanirrahim. Walladhi yuqaddaru fihi harakatun qismani. Ma yuqaddaru litta'addur wa ma yuqaddaru lilistisqal. فأما ما يقدر للتعذر فمثل الفتى وغلام. تقول جاء الفتى وغلامي، ورأيت الفتى وغلامي، ومررت بالفتى وغلامي. والذي يقدر معرب yang i'rab yang ditakdirkan padanya harakatun akan baris, qismani ada dua bahagian. Ma yuqaddaru litta'addur ada yang ditakdirkan karena uzur, ada mu'rab yang ditakdirkan karena istisqal. Istisqal tu berat, tak boleh menerima baris sebab berat. Fa amma ma yuqaddaru litta'addur, dan adapun barang yang ditakdirkan karena uzur itu, fa mithlu, maka bermula contoh, al-fata wa ghulami. Lafaz fata ghulami ini i'rab dia ditakdirkan karena apa? Karena uzur. Taqulu, kamu katakan, ja'al fata wa ghulami. Ja'al fata wa ghulami, ja'atu fa'il madhi, al-fata fa'il, wa ghulami ma'tuf alaih. Jadi al-fata ini bila kata fa'il, maka fa'il dan kena marfu' tapi di sini ja'atu fa'il madhi mabni 'ala al-fathah la mahalla lahu min al-i'rab. Al-fatha fa'il, al-fatha fa'il marfu'un bi dhammatin muqaddaratin 'ala al-alif mana'a min dhuhuriha at-ta'addur. Marfu' di dhamma, marfu' di marfu' akan dia akan ya fa'il itu bi dhammatin muqaddaratin, dengan dhamma yang ditakdirkan 'ala al-alif, di atas alif. Karena apa? Karena mana'a min dhuhuriha at-ta'addur, karena ada prevented, ada prohibition, min zuhuriha daripada zahirkan i'rab itu, at-ta'azzur, ada uzur. Bila ada uzur, uzur itulah dia menghalang daripada menzahirkan i'rab. Wa ghulami, al-wawu harfu 'athaf, ghulami itu ma'tuf 'ala al-fathah. Dan bila kata ma'tuf 'ala al-fathah, di segi i'rab kena sama. Wal ma'tuf 'ala al-marfu' marfu'un. Bila ma'tuf tu ke atas marfu', yani di sini fa'il, maka marfu', maka yang ghulami itu pun marfu' juga. Tapi mana alamat rafu' dia? Wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddarah. Da alamat rafa' itu ialah dhamma muqaddarah yang ditakdirkan, tak nampak. Ala ma qabla ya'il mutakallim, sebelum ya mutakallim. Karena apa? Mana'a min dhuhuriha ishtighalul mahal biharakatil munasabah. Mana'a prevented, larang, melarang. Mana'a kita katakan block lah, kita kata prevent ataupun prohibited ataupun deny. Prohibited di sini kita kata prevent. I'rab tu dia prevent daripada zahir, ishtighalul mahal. Ishtighalul mahal, karena apa? Karena ishtighalul mahal, mahal itu dia sebut busy.
biharakatil munasabah, adanya harakat yang munasabah. Gulami itu mudhaf dan ya mutakallim tu mudhafun ilaih. Tapi di sini bila ada ya harakat yang munasabah tak boleh change, tak boleh mengubah. Okey. Tapi siapa ini yang wajibkan takdir i'rab ini? Siapa yang mewajibkan takdir i'rab macam itu? Wa mujibu hadha taqdir anna dhatal alif la taqbalu al-haraka bihalin. Wa mujib isim fa'il yang mewajibkan, alladhi yujib hadha taqdir, takdir ini, anna dhatal alif, bahwasa diri alif itu la taqbalu al-harakatu bihalin, tidak menerima baris apa keadaan dia, mana-mana keadaan dia tak akan menerima baris. Wa ma qabla ya'il mutakallim ishtaghala bi harakatil munasabah, dan barang yang sebelum ya itu ishtaghala bi harakatil munasabah, dia sebut dengan harakat yang munasabah, maka fatuqaddaru fihima al harakatus thalath, maka ditakdirkan harakatus salas, baris yang tiga-tiga itu. Maksudnya rafa', dhamma, nasab semua ditakdirkan. Dia tak menerima baris bila-bila masa dia tak menerima baris. Itu pertama. Kemudian muka surah 19. Wa dhahaba Ibnu Malik ila anna al-mudhaf lil-ya tuqaddaru fihi ad-dhammatu wal-fathatu faqat. Di sini ada satu pendapat. Wa dhahaba Ibnu Malik, opinion ataupun satu anggapan ataupun satu pendapat Imam Malik, opinion of the Malik, ila anna al-mudhaf, that the mudhaf lil ya, kepada ya, tuqaddaru fihi dhammatu wal fathah, ditakdirkan dhamma dan fathah padanya, faqat, only. Maksudnya Ibnu Malik dia mengatakan, ataupun pendapat beliau mengatakan mudhaf kepada ya mutakallim ini dia dhammah dan fathah sahaja ditakdirkan. Maknanya kasrah tu tak ditakdirkan. Kasrah memang zahir. Bila halatul jar memang kasrah tu zahir. Itu pendapat Ibnu Malik. Ibnu Malik mengatakan mudhaf kepada ya mutakallim, takdir i'rab dhamma dan fathah ini ditakdirkan, akan tetapi kasrah itu tak takdirkan. Maknanya dia zahir. I'rab kasrah itu dia akan menzahir. Itu pendapat Ibnu Malik. Bila kata Ibnu Malik begitu, ada lagi satu i'tiraz, satu iskal. Wa turida bi anna al-kasrata mawjudatun qabla dukhuli 'amil al-jar. Ini i'tiraz. Kata wa turida maksudnya mana'a, ataupun kita kata wa turida maksudnya satu bantahan, satu criticize, satu objection, bi annal kasra, that bahawa kasra itu mawjudatun, dia ada, existed, qabla dukhuli amil jarri, sebelum masuk amil jar. Sebelum masuk amil jar itu masih lagi kasra itu satu i'tiraz. Walahu, jawapan, walahu anna kasratal munasabah dhahabat. Dia kata di situ ada kasrah yang dulu tu, kasrah yang munasabah tu tak ada, itu dhahabat, dia zail, dia remove, dia tak ada. Wa khalafatha kasratul i'rab, dan juga itu gantikan dengan kasratul i'rab, bukan kasrah yang ada sini, itu bukan yang kasrah dulu tu, yang munasabah itu dikhalafkan, digantikan dengan kasratul i'rab. Yang kata kasrah yang ada sebelum masuk amil jar tu, itu bukan, itu tidak, itu dhahabat, itu tidak. Wa khalafatha kasratul i'rab, dan gantikan kasratul i'rab. Kama qalu, dia bawa satu example supaya nak faham. Kama qalu, seperti mana mereka mengatakan fi syariba, pada lafaz syariba, bila katakan mereka itu idza banauhu lil maf'ul, apabila membinakan mereka itu lil maf'ul. Apa lil maf'ul? Di sini kita belajar dekat sini, kita yang Arab, kita yang dekat Malaysia ni kita belajar ini, dia tulis mabni lil maf'ul, mabni lil fa'il. Ini sebenarnya dia ada lagi satu istilah yang sebut dekat Pakistan, India, Bangladesh. Contoh di sini tak kata mabni lil maf'il, mabni lil maf'ul. Di sana biasanya katakan fa'il ma'ruf dan fa'il majhul. Di sini kata idza banahu lil maf'ul, ini fa'il majhul lah, senang. Kata fa'il majhul, fa'il ma'ruf, sama, sinonim.
Idza banauhu lil maf'ul, apabila mereka membina fa'il majhul. Lil maf'ul maknanya mabni lil maf'ul tu fa'il majhul. Faqalu, mereka mengatakan syuriba. Syariba itu ditukarkan kepada syuriba sebab mabni lil maf'ul. Innal kasrata, yang syuriba ra tu kan kasra, yang tadi fi'al ma'ruf syariba itu pun ra tu kasra, syuriba di sini pun kasra. Adakah dekat syuriba ada kasra tu, yang kasra ada pada fi'al ma'ruf syariba itu atau tidak? Atau syuriba yang ada kasra dekat syuriba pada ra itu kasra yang lain? Innal kasrata fihi ghairul kasra fil mabni lil maf'ul. Sesungguhnya kasra pada syuriba ini bukan kasra yang ada pada syariba pada mabni lil fa'il. Maknanya syuriba ini lain. Bila kita belajar tasrif, bila kita nak buat maf'ul, bila kita nak fa'il, dia ada certain perbahasan. Bila kita buat amar, kena buat daripada amar sigha, daripada mudhari', dia ada perbahasan, dia ada kaedah spesifik untuk maf'ul, untuk mabni lil fa'il. Di sini ada syuriba ini, walaupun ra tu dalam keadaan kasrah, kita tak boleh katakan kasrah ini yang ada dekat syariba tu. Tu Ibnu Malik dia kata yang mudhaf kepada yang mutakallim dhamma fathah ditakdirkan dan kasrah itu dizahirkan. Ada pula i'tirazkan ke atas pendapat Ibnu Malik tu, kasrah tu kan ada sebelum masuk amil jar, macam mana boleh begitu? Ini jawapan dia. Jawapan dia ialah syariba, dekat syariba tu ra tu yang ada tu, bila kita buat syariba tu mabni lil maf'ul syuriba, ra tu pun kasrah juga. Kasrah ini bukanlah kasrah yang ada dekat syariba tu, kasrah ini baru. Ini khalafatha, di kasrah itu gantikan dengan kasratul i'rab, kasrah yang lain, kasrah yang ada pada syuriba pada fi'il mabni lil maf'ul. Bila kata qatala, qutila, jadi ini lain-lain, spesifik, perbahasan dia spesifik, tak boleh campur. Wallahu a'lam. Wa amma ma yuqaddaru, yang lain. Wa amma ma yuqaddaru lil istisqal, dan di sini kata walladhi yuqaddaru fihi harakatun qisman, itu apa yang ditakdir karena uzur, apa yang ditakdir karena istisqal. Tadi itu karena lit ta'azzur, ini karena lit takdir. Okey, wa amma ma yuqaddaru lil istisqal, dan adapun barang yang ditakdirkan lil istisqal karena istisqal. Istisqal itu bahasa Inggeris weight maksudnya berat. Famislu, maka contoh al-qadi, lafaz kalimah qadi, fa innahu yuqaddaru fihi ad-dhammatu wal kasra, maka sesungguhnya ditakdirkan pada al-qadi ini ad-dhammah dan kasra. Makna al-qadi ini bila i'rab dia datang amil pada waktu fa'il, dia dhammah ditakdirkan, pada waktu kasrah ditakdirkan, dan pada waktu fathah dizahirkan karena fathah ini ringan. Okey, fa innahu yuqaddaru fihi ad-dhammatu wal kasra, maka sesungguhnya ditakdirkan padanya pada al-qadi, kalimah lafaz al-qadi ini ad-dhammah wal kasra. Dhammah dan kasra ini ditakdirkan, makna tak boleh dizahirkan. Wa tadhharu fihi al-fathatu li khiffatiha, dan fathah itu akan menzahirkan padanya li khiffatiha, karena apa? Karena ringan baris fathah. Fathah ini dia ringan, sebab itulah kita boleh menzahirkan. Contoh, kamu katakan ja'al qadi bi dhammatin muqaddara. Ja'a fi'al madhi, al-qadi fa'il marfu', tapi marfu' ini dengan dhammah muqaddara, dan alamat rafa' dhammah muqaddara itu dekat mana? Ala liyah, di atas ya. Karena apa? Mana'a min zuhuriha ats-thiqal, yang baris tu tak boleh zahirkan karena thiqal, berat. Kita tahu bahawa dhammah dan kasrah ini dia atas ya ini dia selalu dia berat, dia tak boleh zahir. Bi dhammatin muqaddaratin wa marartu bil qadi, dan aku lalu dengan qadi, dan al qadi ba huruf jar, al qadi majrur, dan jar majrur tu yang majrur bil ba, dan alamat jar dia ialah kasrah yang ditakdirkan ke atas ya. Mana'a min dhuhuriha ats-thiqal, dia prevent, dia melarang, dia terhalang daripada zahir. Karena apa? Karena thiqal,
Dan marartu bil qadi. Bil qadi ini bila kata bil qadi, jar majrur asli dia ada ta'alluq. Al jar wal majrur muta'allaq bi marrah, bi marrah. Dan takdir ini yang mewajibkan ataupun yang mewajibkan kerana apa? Wa mujibu hadha takdir, yang mewajibkan takdir ini anna liya al maksura, bahawa ya maksur itu ma qablaha thaqilatun, barang yang sebelumnya ada thaqil, ada berat. Wa tahrikuha yaziduha thiqlan, kalau buh baris lagi dia akan tambah lagi keberatan dia tu. Dia masih lagi berat sebelum lagi berat. Bila buh baris, bila buh baris yazidu thiqlan, dia akan menambahkan lagi yang menambahkan lagi harakat itu akan keberatan dia. Taqulu, kamu katakan zurtul qadiyah. Zurtul qadiyah. Al-qadiyatu maf'ulun bihi nasab dengan fathah zahirah. Karena apa? Karena ringan. Fathah ini atas ia dia ringan. Dhammah dan kasrah dia berat. Allahumma salli ala Muhammad. Okey, mabni. Wal mabni qismani, dan mabni ini terbahagi kepada dua bahagian. Wal mabni qismani, dan mabni ini terbahagi kepada dua bahagian. Ma tadhharu fihi harakatul bina'i wa ma tuqaddaru fihi. Sama di sini pun ada zahir harakat, ada yang ditakdirkan. Mabni pun terbahagi kepada dua bahagian. Ada mabni yang zahir harakat, ada mabni yang tak zahir, yang ditakdirkan. Falladhi tadhharu fihi harakatul bina, maka mabni tadhhar fihi harakatul bina, tadhhar yang menzahir fihi padanya, pada mabni ini harakatul bina akan oleh baris bina. Yani harakat tapi dia bina, yang harakat itu dia akan zahir. Dia kenapa zahir? Dia ada illat dia. Illat dia ada illat. Nahwu aina. Lafaz aina, contoh aina anta, min aina anta, aina tadhhab. Hari-hari kita cakap bahasa Arab tu, bila kita guna bahasa Arab aina. Jadi aina ini dia panggil mabni, tapi dia zahir harakat dia tu bil bina ala al fathah, dia bina ke atas fathah. Kerana apa? Lil khiffah, dia tu ringan. Nak zahir harakat tu boleh, sebab apa? Sebab ringan, lil khiffah, karena ringan nak zahir, no problem, tidak ada problem. Siqal tu di situ tak ada. Bila tidak ada siqal, maka boleh zahirkan. Yang wa amsi, kemudian kalimat lafaz amsi bil bina'i ala al-kasri, dengan bina ke atas kasrah, ala asli takhallusi min iltiqa'i sakinaini. Amsi ini bina ke atas, bina dengan kasrah. Kerana apa? Kerana ala asli takhallus, kerana dia nak takhallus, dia nak move up, dia nak melepaskan ataupun dia nak jaga, dia nak selamat daripada bertemu dua sakin. Tengok, mim tu sakin, kalau sin tu pun sakin juga, jadi tak boleh baca. Jadi situ ada problem. Jadi dikasrahkan supaya dia nak jaga, dia nak melepaskan, dia nak move up daripada bertemu dua sakin. Min ijtima'i sakinaini, min iltiqa'i sakinaini, maksudnya min ijtima'i sakinaini, daripada himpun bertemu dua sakin. Kemudian wahaythu, lafaz haythu ini bil bina ala dham, dia bina di atas dham, tashbihan bil ghayat, dia ada menyerupai dengan ghayat. Walladhi tuqaddaru fihi harakatul bina, yang kedua, part juzu yang kedua ni. Walladhi tuqaddaru fihi harakatul bina, mabni yang ditakdirkan padanya harakatul bina, harakat bina. Nahwu al-munada, al-mufrad, al-mabni qabla an-nida. Munada mufrad juga mabni sebelum nida. Munada mufrad mabni sebelum nida. Nahwu ya sibawaihi wa ya hadami. Perkataan sibawaihi ataupun nama sibawaihi ataupun hadami, dia ini munada dan juga mufrad dan juga mabni sebelum masuk huruf nida.
fa innaka tuqaddiru fihi dhamma, maka sesungguhnya kamu takdirkan padanya dhamma, wa tadhharu atharu dhalik fi tabi', dan kesan-kesan situ, dan wa yadhhar, dan akan menzahirkan kesan-kesan dhalik at-taqdir fi tabi' pada tabi'. Sibawaihi dan juga Hadami ini munada. Ini panggil apa? Munada. Dan kita tahu munada ini kalau mufrad alami, dia memang mabni ala dhamm. Di sini mabni ala dhamm tak boleh. Di sini ditakdirkan dhammah itu bila ada tabi', bila ada sifat bagi Sibawaihi ataupun bagi Hazami, ya sifat yang akan datang tu dia akan menzahirkan i'rab yang ada pada Sibawaihi, yang ada pada Hazami. Taqulu, kamu katakan, ya Sibawaihi al-alimu. Jadi ya Sibawaihi, Sibawaihi ini munada, mufrad dan mabni. Dalam keadaan dia rafa' zahiran, al-alimu dalam keadaan dia rafa' takdiran. Al-alimu dia rafa'. Kenapa dia rafa'? Sebab dia tu tabi'. Dia tu tabi'. Birraf'i, al-alim ini dengan baca birraf'i maqru'an birrafa', baca dengan maqru', baca dengan rafa', ittiba'an karena mengikut lidhammil muqaddara fi akhirih, karena dhamma yang takdirkan pada akhirnya, akhir Sibawaihi. Sebab Sibawaihi ini dia memang rafa'. Sebab apa? Sebab dia tu munada. Dan juga alimu ini boleh baca dengan nasab. Wal alima bin nasbi. Bila baca dengan nasab, ittiba'an atau itba'an li mahalliha, karena mengikut mahalnya, mahal Sibawaihi. Sebab Sibawaihi ini di dalam keadaan nasab. Sebab tempat dia tempat maf'ulun bihi. Wa yamtani'u al-alim bil jarri itba'an li lafzihi. Yang kita dapat dua, al-alimu tu dengan rafa' boleh baca, dengan nasab boleh baca. Al-alimi boleh baca ke dengan jar? Kata musannif ittiba' al-alimi yamtani'u al-alim, melarang daripada membaca al-alim bil jar dengan jar, itba'an li lafzihi, kerana mengikut lafaznya, lafaz Sibawaihi itu kan kasrah jar. Karena apa tidak boleh? Lianna harakatal bina al-asliyah la yajuzu ittiba'uha, karena harakat yang ada pada kalimat bina yang asli itu tak harus ikut, tak harus mengikut. Sifat yang datang tu dia tak boleh ikut yang ada i'rab pada harakat bina asli itu. Karena bi khilafil 'aridah bisababin, tapi bersalahan dengan 'aridah yang baru datang dengan sebab nida. Dengan sebab nida tu dia lain cerita. Tapi di sini kata yang ya Sibawaihi wa ya Hadami ini, i'rab dia macam mana? Ya Sibawaihi, dia kata ya Sibawaihi ini, ya tu panggil huruf nida mabni ala sukun, la mahalla lahu min al-i'rab. Sibawaihi itu munada, Sibawaihi itu munada mabni ala dhamm. Sibawaihi itu pun munada mabni ala dhamm, dibinakan ke atas dhamm, muqaddar ala akhirih, yang ditakdirkan ke atas ke akhirnya, mana'a min dhuhuriha ishtighalul mahal, karena prevent, larang daripada zahir ishtighalul mahal. Karena apa? Karena sibuk mahal itu bikasril bina'il asli, dengan kasrah al-bina al-asli fi mahalli nasbin, pada tempat nasab. Pada tempat nasab dia memang dia sebut dengan harakat yang asli. Harakat yang asli memang bina dia tak boleh ubah, maka tempat itu tetap lagi nasab, sebab tempat itu tempat maf'ulun bihi. Dia Sibawaihi ini munada ini qaim maqam ad'u. Bila kata qaim maqam ad'u, ad'u Sibawaihi, dia Sibawaihi ini aku panggil Sibawaihi. Jadi Sibawaihi ini dia tempat dia tu nasab karena maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi hukum dia nasab. Kemudian wa ya Hazami. Ya Hazami ini
Ya Hazami ini dia sebenarnya dia nama seorang perempuan yang dia punya pandangan dia tu sangat tajam. Dia tengok apa-apa problem benda pun dia terus dia kesan. Terus dia kesan. Kemudian orang Arab Hazami ini dia guna sebagai darbul misal. Darbul misal. Dia darbul misal ini dia tak akan ubah-ubah. Perkataan darbul misal banyak lagi tak akan ubah-ubah. Dan ya Hazami ini, Hazami sama juga ya huruf nida mabniun 'ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Hazami munada mabni 'ala dhamm muqaddar 'ala akhirih mana'a min zuhurihi ishtighalul mahal bi kasril bina al-asli fi mahalli nasbin. Okey, Hazami dia kasrah mabni 'ala dhamm dia takdir dan tak boleh zahir kerana ada itu ishtighal mahal dia tempat dia tu sebut kerana dengan kasrah yang bina yang asli pada tempat nasab. Pada tempat nasab. Dan di sini kata ya si bawaihi al-alimu dan juga al-alima, macam mana kita boleh baca? Ya si bawaihi al-alimu, dan si bawaihi ni sebenarnya dia i'rab dia dah lalu dulu. Taqaddama i'rabu ya si bawaihi. Amma al-alimu fa huwa na'at li si bawaihi wa yajuzu raf'uhu bin nadar, dan harus baca dengan rafa ila dhamma al muqaddar, dan juga harus nasab dengan nadar ila tempat nasab tu. Wa hina izin, pada ketika itu kamu katakan wa na'til mansub mansubun wa alamatu nasbihi al fathatu zahira. Yang kata yasi bawaihi al alimu ini, perkataan al alimu ini kita tahu bahawa dia boleh baca rafa, tengok tempat dia tu, dan juga boleh baca dengan nasab, boleh baca dengan nasab karena tempat, boleh baca dengan dham karena di situ ada dham yang ditakdir itu. Allahumma salli ala Muhammad. Okey, insya-Allah sampai hari ini, sampai situ kita akan sambung daripada mabni dan mu'rab min al-af'al daripada muka surat 23. Mudah-mudahan Allah memberi manfaat kepada semua dan kepada saya, apa yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, apa yang buruk daripada kelemahan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.